anak gadis yang berusia belasan tahun telah ditembak mati oleh ayah kandung diorang sendiri atas alasan bercinta dengan lelaki yang dia tak suka. Dan yang lebih tragis tu kan, mak diorang sendiri yang serah diorang ni ke tangan ayah diorang selepas diorang semua lari dari rumah sebelum ni. Aminah Sa'id dengan adik dia sebenarnya cumalah remaja biasa je. Diorang ni suka muzik, pencinta haiwan, minat sukan dan juga suka lepak dengan kawan-kawan macam remaja lain. Tapi ada satu benda yang membezakan diorang ni dengan orang lain adalah ayah diorang yang bernama Yasir Sa'id Ayah diorang ni adalah imigran dari Mesir yang memang tak suka dengan cara hidup orang barat. So pandangan dia tu kan selalulah bercanggah dengan anak-anak dia yang memang lahir dan membesar di Amerika. Dan bila keadaan jadi semakin teruk kan, tak ada sesiapa apa pun yang dapat protect adik kakak ni. Rumah yang sepatutnya jadi tempat yang paling selamat telah bertukar jadi penjara untuk diorang. Kisah tragis diorang ni bermula pada tahun 1983 masa tu Yasir ni berusia 26 tahun telah buat keputusan untuk pindah dari Kahira ke Texas. So dia dengan lima adik-beradik dia yang lain pun semuanya pindah ke sini. Sampai je dekat Texas, dia orang pun telah buka satu kedai runcit dan bisnes dia orang ni menjadi duit masuk dan hidup dia orang pun mula stabil. Tiga tahun kemudian adik Yasir yang bernama Yasir ni mula bercinta dengan Patricia Owens yang berusia 14 tahun. So dia orang ni bercinta kejap je lepas tu dia orang ni putus. Selepas hubungan tu berakhir, Yasir pun mula rapat dengan Patricia. Walaupun jarak umur dia orang ni jauh sangat tapi dia orang sama-sama selesa dan suka antara satu sama lain. Tak lama lepas orang berdua bercinta Yasir pun jumpalah dengan mak ayah Patricia dan minta izin nak kahwin dengan anak dorang sebenarnya mak ayah Patricia ni tak berapa setuju lah tapi disebabkan keadaan keluarga dorang sendiri pun pada masa tu tengah struggle hidup susah so dorang fikir maybe Patricia ni akan hidup lebih baik bila dengan Yasir lagipun Yasir ni nampak stabil dari segi kewangan walaupun dorang was-was dengan Yasir tapi dorang benarkan dia kahwin dengan anak dorang sampailah pada tahun 1987 Yasir dengan Patricia ni pun kahwin masa tu Patricia ni baru berusia usia 15 tahun ke 16 tahun macam tu masih lagi budak dan si Yasir ni pula dah berusia 29 tahun. Setahun lepas tu, diorang pun dapat anak sulung lelaki yang diberi nama sebagai Islam. Lepas tu 3 Mac 1989 Amina pun lahir and then pada musim sejuk pada tahun 1990 Sarah pula lahir. So lengkaplah keluarga kecil diorang ni dengan tiga orang anak. Jadi untuk Sarah keluarga dia ni, Yasir pun kerjalah sebagai pemandu teksi sebab bisnes kedai runcit dia tu kan sebenarnya tak banyak income yang dia dapat. Diorang ni kan lima adik-beradik yang buka kedai tu Jadi masing-masing ada bahagian seorang sikit dalam bisnes tu Dan bahagian Yasin ni pula memang tak berapa banyak lah Dan tak boleh nak support family dia Pada masa yang sama Patricia ni pun bekerja dalam retail untuk support kewangan diorang Bukan tu je diorang juga ada bela dan jual anjing bagi mencari side income Masa anak-anak diorang ni masih lagi kecil kan Patricia ni kena tahan dengan polis sebab dia tuduh jual dadah Kemudian pada tahun 1998 Amina yang berusia 8 tahun macam tu Cakap dekat nenek dia yang diorang ni kena dera dengan ayah diorang So nenek diorang memang terkejutlah dengan confession tu dan budak-budak tadi ni pun dibawa ke hospital untuk check dan kemudian dibawa ke balai polis. Masa Amina ditanya oleh pihak berkuasa ni jadi Amina pun ceritalah apa yang jadi dia kata ayah dia masuk bahagian depan dia ke dalam pada dia. Disiap describe lagi Situasi tu macam mana dengan sangat detail Even Sarah yang berusia 7 tahun Pada masa tu pun cerita benda yang sama Gigi eh perangai bapak orang ni. So Penderaan seksual ni sebenarnya dah Terjadi beberapa bulan sebelumnya. Masa ni lah Agensi Child Protective Services Mula campur tangan. Sarah ada cakap lah Dekat salah seorang pekerja ni yang dia sangat takut Dengan ayah dan pakcik-pakcik dia So agensi ni pun minta lah Patricia Dengan anak-anak dia ni untuk tinggal dekat Rumah mak dia sementara agensi ni Menjalankan tugas. Bila Yasir di soal siasat dia cakap yang dia tak pernah buat benda tak elok dekat anak-anak dia walaupun dia orang tak percaya dengan statement dia kan tapi pihak berkuasa ni terpaksa lepaskan dia juga sementara tunggu siasatan selanjutnya dalam beberapa minggu seterusnya Yasir ni asyik lah call mak metu dia berpuluh-puluh kali tak kira lah siang ke malam ke dia tetap call sebab nak bercakap dengan isteri dengan anak-anak bila Yasir ugut dia orang family metu dia ni terus buat report dan dia pun kena tangkap bila Patricia sedar yang maybe suami dia ni bakal dipenjarakan so dia tarik balik tau report dia even anak-anak dia pun tarik balik pengakuan dia orang orang kata yang dia orang ni sengaja reka cerita tu dan semua tu tak betul sebenarnya Amina ada cerita dekat saudara mara dia orang yang mak dia orang ni paksa dia dengan Sarah ni untuk tarik semua tuduhan ke atas Yasir nenek dia orang pula memang percayalah dengan cucu-cucu dia orang sebab dari awal lagi dia memang tak berkenal langsung dengan Yasir tapi dia terpaksa setuju anak dia berkahwin dengan Yasir sebab itu je lah pilihan yang dia ada dan lagi pun anak dia memang dah suka sangat dengan Yasir. Pada masa yang sama nenek dorang cakap takkan pernah maafkan Patricia sebab dia lagi memilih Yasir berbanding dengan anak perempuan dia sendiri. Pernah satu hari tu kan adik perempuan Patricia ni datang ke rumah Patricia dan nak tinggal serumah lah dengan keluarga kakak dia tu. Tapi tak lama lepas tu dia lari keluar dari rumah Patricia sebab dia kata Yasir ni sentuh dia. Ataupun dengan kata lain macam sexual harassment. Dan adik Patricia ni dia tak buat report sebab dia takut orang cakap bukan-bukan pasal dia dan dia tak berani. Kemudian pada tahun 2003 masa anak-anak perempuan dia ni umur belasan tahun, Yasir rakam orang ni semasa tengah baring atas katil masing-masing Bila orang tarik selimut nak tutup badan kan sampai ke leher Abang orang yang Islam tadi ni tarik selimut tu sebab ayah orang yang suruh tarik Dan pada masa inilah kaki Aminah ni terdedah dekat bawah selimut Dan ayah dia kata Hmm sangat cantik Sarah pula masa tu cuba elak kena rakam dari ayah dorang Dan masa ni lah ayah dia kata Hmm nice leg Kurang tak rasa geli ke bila ayah korang puji macam tu Lain macam tau Nina ada tengok lah video yang dirakam anak dia dalam bilik tu kan Cara dia cakap Hmm nice leg geli tau intonasi dia tu Sampailah Amina umur 16 tahun yang cakap yang dia akan bawa Amina ke Mesir untuk bercuti Rupanya bila sampai je dekat sana Amina dipaksa kahwin dengan seorang lelaki yang tua yang berusia 49 tahun Sebenarnya semua ni telah dirancang oleh ayah dia Nasib baiklah dia tak jadi kahwin sebab lelaki tu tak dapat bayar harga yang Yasir ni minta Pendek kata Yasir ni nak jual anak perempuan dia dengan harga yang tinggi kepada lelaki tua tu Jadi bila lelaki tua tu tak setuju sebab harga terlalu mahal so pekah Kawinan tu tak jadi Amina pernah hantar email tau Dekat family dia yang lain Pasal rancangan jahat ayah dia tu Tapi Mak dia tak percaya tau Family Patricia ni Tiba-tiba teringat lah Yang Yasir pernah kata Kalau anak-anak perempuan dia Dah dewasa Dia nak kahwinkan Dengan lelaki pilihan dia Walaupun semua anak-anak perempuan Yasir nak kena ikut peraturan agama kan Tapi abang orang Islam tu tak kena macam tu Islam ni jadi kesayangan ayah dorang dan dia boleh buat apa je yang dia nak takkan ada sesiapa yang berani halang dan tegur dia masa Amina berusia 17 tahun dia telah berkawan dengan seorang lelaki bernama Joseph Moreno dorang kenal semasa kelas taekwondo dan dorang ni cepat ngam ada chemistry dan sebulu walaupun ayah Amina memang larang sekeras-kerasnya Amina jatuh cinta dengan lelaki lain tapi dia tak peduli sebab dia memang dah cinta mati dekat si Joseph dia tak kisahlah ayah dia nak marah macam mana sekalipun dia akan tetap bersama dengan budak lelaki ni karakter Amina ni memang keras kepala dan degil tak macam adik dia Sarah tadi tu yang sopan, pendiam dan lebih tertutup tapi Sarah ni kan akan jadi friendly lah kalau dengan kawan-kawan yang rapat dengan dia disebabkan Sarah ni pun cantik macam kakak dia so Eric pandai menu ni mula suka dekat dia Sarah pun sama macam kakak dia dia pun bercinta juga dengan Eric tapi dia orang bercinta ni memang dalam diam-diam lah kalau boleh memang tak nak ayah dia orang tahu Masa tu, dua beradik ni kerja sebagai cashier lah dekat sebuah pasar raya. Kalau ikut budaya sana kan, remaja yang dah umur bersentahun, hidup orang ni agak bebas sikit lah. Family pun dah kurang kongkong -kong sebab orang ni dianggap Dewasa dan dah boleh jaga diri Tapi Yasir dia tak macam tu dan dia kawal semua gerak-geri anak dia Dia sanggup duduk dalam kereta dekat depan tempat kerja anak dia Berjam-jam semata-mata nak pantau dorang ni dari jauh Macam stalker lah, ha? macam tu lah yang dorang ni buat Bukan setakat perhati dari kereta je Tapi kadang-kadang dia siap rakam dorang masa kerja Lepas tu dia juga pantau phone dorang dan komputer anak-anak dia So benda ni memang sangat susahlah untuk anak-anak perempuan dia Contact dengan sesiapa tanpa pengetahuan Yasir. Amina jenis yang tak give up dan dia cuba cari jalan lain. Dalam diam, dia guna device yang lain dan hantar email dekat Joseph, Mak Joseph, Cikgu Taekwondo dan juga seorang cikgu sekolah dia yang dia percaya yang dia rapat Setiap kali dia ada peluang Dia akan cerita semuanya Apa yang terjadi dekat dalam hidup dia Dekat orang ni semua Biasanya Dia akan type melalui email lah Dia akan cerita apa yang ayah dia buat Apa yang terjadi dekat orang macam tu So email-email dari Amina ni lah Yang menjadi bahan bukti Apa yang terjadi dalam hidup dia Dan juga Sarah Macam mana orang dikawal Disakiti secara mental dan fizikal Oleh ayah orang. Nak dijadikan cerita Satu hari tu Yasir terjumpa surat cinta Amina ni yang dituju kepada Jojo ataupun Joseph. Masa tu Yasir tengah geledah barang-barang anak dia ni dan dia terjumpa surat tu. Mengamuk sakanlah dia nak-nak pula surat tu adalah surat cinta. Lagilah dia angin satu badan. So Yasir ni pun paksalah si Amina ni untuk bagi alamat penuh Joseph. Tapi Amina dia cerdik, dia tak bagi dan dia kata yang Jojo tu cuma khayalan dia je dan Jojo tak wujud pun kat dunia ni. Dia saja je tulis surat cinta tu. Makin Yasir tekan suruh cerita benda yang betul, lagi kuatlah Amina pertahankan cerita dia. Dia kata ayah tak bagi saya ada boyfriend kan so saya ciptalah seseorang untuk luah perasaan saya itu je makin lama Yasin ni pun mula tone down dan dia nampak macam percaya dengan cerita Amina. tapi sebenarnya dalam diam dia dah mula curiga dengan Amina. Joseph dengan mak dia tahu yang Amina boleh dibawa ke Mesir bila-bila masa je untuk dikahwinkan dan maybe Amina mungkin takkan balik lagi ke sini diorang cuba nak tolong dia tapi agak susah sebenarnya satu hari tu Amina dengan Joseph pun plan lah nak lari di dari rumah. Diorang simpan duit hasil diorang kerja selama ni dan diorang berharap dengan duit tu nanti, duit yang diorang kumpul tu, diorang boleh lari ke Las Vegas, kahwin dan mulakan hidup baru. Diorang tahu kalau diorang lari, diorang mungkin kena bersembunyi sampai tu. Makin lama, Yasser ni dah makin curiga dengan Aminah. Dia masuk ke dalam bilik Aminah dan dia tanya siapa budak lelaki tu. Bila Aminah diam, tak nak jawab apa-apa, Yasser tampak muka sampailah braces je ni tercabut dan telah mengoyakkan bibir Aminah. Kejadian ni, Aminah tulis dalam email dan dia hantar dekat kawan-kawan dia sebagai bukti yang dia kena pukul. Patricia pula dia tak pernah backup anak-anak perempuan dia dan dia cakap semua tu tipu je. Dia kata Yasir ni seorang ayah yang baik, tak pernah apa pukul anak-anak dia. Dia cakap yang Yasir ni memang baran dan suka kontrol tapi semua tu dengan dia je bukan dengan anak-anak. Kalau korang nak tahu Yasir ni memang beragama Islam but he's not a good Muslim tau sebab dia tetap minum arak dan langgar perintah Allah. Disebabkan dia ni narsisistik, psikotik, self-centered dan nak jadi dominant so dia boleh buat apa je tapi bukan anak-anak perempuan dia even ke masjid pun dia tak pernah pergi guys so Islam dia tu hanya pada agama je lah bukan dia praktik pada tahun 2007 Yasir ni dah mula hilang kawalan dan dia bawa semua family dia ni balik ke Mesir masa dekat sana cikgu sekolah Amina telah terima email dari Amina. Amina cakap yang dia takut kena paksa kahwin sebab ayah dia dah rancang dan dia risau dia dengan Sarah ni akan dibunuh. Kemudian orang pun fly balik ke Texas dan beberapa hari lepas tu kan Yasir ni mengamuk sakan sambil pegang pistol dan acu dekat kepala Amina. Dia kata kalau kau tak sebut nama boyfriend kau, kau kena terima akibat tau. Tapi Amina tetap tak cakap apa-apa dan dia diam je. Sur Yasir ni yang masih lagi dalam keadaan yang marah sangat, dia pun bagi duit dekat Patricia dan dia suruh Patricia pergi beli last meal untuk anak dia. Tapi pada hari tu, dia tak tembak lagi anak dia. 25 Disember 2007, Patricia ni pun bawa lah lari anak-anak perempuan dia semasa hari Christmas. orang ke Kansas dulu kemudian baru ke Oklahoma bila Yasir dapat tahu yang anak dengan isteri dia dah tak ada dekat rumah dia pun buat report yang dia orang ni hilang tapi Patricia call polis dan dia cakap yang dia lari sebab dia rasa suami dia berbahaya beberapa hari kemudian Patricia, Amina, Sarah boyfriend Sarah dan kawan Amina tinggal dekat rumah saudara Amina masa tu Patricia janji yang dia takkan patah balik ke jalan yang sama lepas tu pakcik dan makcik si Patricia ni pun kata Ellie dulu pun kau cakap benda yang sama juga tahu-tahu kau pilih juga si Yasir tu Patricia pun balas tak ni saya takkan patah balik dekat dia sebab dia nak bunuh anak-anak saya. Semua nampak macam okey kan? Dan Patricia pun dah buat deposit rumah sewa dekat Tulsa. So plan dia nanti dia nak tinggal dekat situ dengan anak-anak dia. Tapi tiba-tiba Patricia ni kata yang dia nak balik ke Texas kejap sebab ada urusan family. Amina kalau boleh, dia memang tak nak ikutlah sebab dia tak nak berjumpa dengan ayah dia. Tapi Patricia ni pujuk, nanti dah settle semua mama janji yang kita akan terus balik ke sini. Masa on the way nak balik ke Texas tu Patricia cakap dekat anak-anak dia kita balik jumpa ayah Aminah dengan Sarah ni dah tentulah terkejut dan takut. Sarah ni macam pasrah je tapi Aminah ni melawan dan dia beria sangat dia cakap dia tak nak jumpa ayah dia. Dia cakap tolong hantar dia dekat rumah kawan dia sebab dia tak nak jumpa ayah dan mak dia pun setuju. Kemudian Patricia pun drop off lah anak dia dan diorang pun berpelukan say goodbye apa semua. Jadi pada masa tu hanya Patricia dengan Sarah je lah yang pergi jumpa dengan Yasir. Beberapa jam lepas tu Patricia ni call dan message Aminah banyak kali dan dia pujuk anak dia supaya jumpa dengan Yasir. Tapi Aminah tak nak dan dia tak nak bincang apa-apa dengan ayah dia. Mak dia pula tak give up dan terus pujuk Aminah sampailah Aminah ni mengalah. Kalau ikut cerita side Patricia dia cakap benda lain tau. Dia kata Aminah sendiri yang call minta nak balik. Tapi bila tengok email-email Aminah yang sebelum ni, cerita Patricia ni macam tak logik sebab dalam email dia tu dia memang takut dengan ayah dia dia tak nak jumpa dengan ayah dia 1 Januari 2008 tahun baru pada pukul 7 malam macam tu Yasir ajak Amina dengan Sarah ni untuk keluar dinner bila Patricia nak ikut dorang Yasir tak bagi dia cakap sekarang ni masa dia dengan anak-anak dan dia nak settlekan salah faham di antara dorang jadi Amina dengan Sarah pun masuklah ke dalam teksi ayah dorang tanpa tahu plan sebenar ayah dia orang. Yasir pun drive lah taksi dia dan dia parking dekat depan Omni Hotel dan dekat sinilah Yasir telah mengeluarkan pistol dan tembak Amina dulu. Amina terus mati dekat tempat kejadian lepas tu dia tembak Sarah ni berkali-kali. Walaupun pada masa tu Sarah ni dah nazak dia sempat call 911 tau. Bila panggilan tu dijawab dia terus jerit my dad shot me. Dengan keadaan yang nafas dia tu cungak-cungak so operator tu tanya dia balik what's wrong dan dia cakap, I'm dying Nak tahu tak apa yang operator tu buat? Dia letak Sarah ni dalam mode on hold Dia tak tanya lokasi dekat mana dan dia sibuk buat benda lain Padahal panggilan tu masih lagi dalam talian dan merakam kejadian yang terjadi Beberapa saat lepas tu, kedengaran bunyi pintu kereta dibuka dan Sarah merayu dekat ayah dia Suara dia takut dan panik sambil dia cakap Please, no, stop Dan akhirnya semua senyap Bila pihak berkuasa take over panggilan tadi Sarah dah tak cakap apa-apa lagi dah Jadi polis pun cubalah trace lokasi tu Melalui sinar telefon yang masih lagi aktif Pada masa yang sama ada driver teksi yang lain Nampak teksi Yasir ni parking dekat depan hotel Jadi dia pun datang dekat dan nak jenguk lah ke dalam kereta Dan pada masa ni lah dia nampak ada Dua orang gadis yang berlumuran dengan darah Seorang duduk dekat seat depan Dan seorang lagi dekat seat belakang Jadi terkejut punya pasal Driver ni pun lari masuk ke dalam hotel Dan minta nak call polis Bila polis sampai Dua beradik tu dah tak bernyawa Dalam laporan berdasar Said Amina ditembak sebanyak 2 kali dalam jarak yang dekat dan Sarah pula ditembak sebanyak 9 kali. Pada 2 Januari 2008, warrant tangkap Yasir pun telah dikeluarkan dan dia dah jadi buruan polis. Masa ni Yasir ni dah tak tahu hilang ke mana dah. Dia sempat lari selepas pastikan anak-anak perempuan dia mati. Dan sejak hari itu dia telah menjadi buruan polis selama 12 tahun guys. Satu tempoh yang sangat panjang. Dia sampai masuk top 10 wanted list tau. Bila Joseph aka boyfriend Amina dapat tahu kes ni daripada mak dia, dia broken teruk guys Waktu upacara pengebumian Amina Dia datanglah nak tengok buat kali terakhir Tapi tiba-tiba Abang Amina si Islam tu jerit dekat dia Dan cakap Joseph lah punca Adik-adik perempuan dia mati Jadi selepas semua dah settle Joseph masih lagi tak boleh terima kenyataan Dan dia depres teruk Sampai kan kena masuk hospital psychiatry Dia mengalami kemurungan dan trauma yang teruk Kemudian kubur dua beradik ni Dikuburkan di tanah perkuburan yang sunyi Dan tak terurus langsung Keputusan ni dibuat oleh mak diorang sendiri Kawasan tu memang nampak macam padang mati tak ada pokok dan tak ada batu nisan yang elok macam kubur terbiar so benda ni sedikit sebanyak membuatkan family patricia ni tertanya-tanya kenapa Patricia ni pilih tempat ni Kita pun tak tahulah kan Maybe kubur Muslim je yang ada dekat situ Sejak dari awal lagi Family Patricia yakin Yang Yasir tak buat benda ni seorang sorang Mereka percaya pada malam dua beradik tu kena tembak Ada seseorang yang tunggu tak jauh dari tempat kejadian Maksudnya dia tunggu Yasir ni setelkan kerja dia Lepas tu dia bawa lari Yasir Sebabnya kalau ekologik Orang awam ni mesti nampak baju Yasir ni Berlumuran dengan darah pada malam tu kalau dia berkeliaran kan tapi masalahnya tak ada saksi yang nampak dia so teori ada orang pick up dia lepas jasir tembak orang anak dia memang nampak lebih logik lah keluarga Patricia pula tak pernah give up dan nak cari kebenaran dia edarkan flyers dengan muka Yasir Dan terpampang dekat situ dan berharap ada saksi yang kenal dia tapi bila Patricia tahu benda ni dia call polis dan minta family dia stop Patricia ni kan sakit mental kan eh? suka sungguh bela suami dia korang nak tahu tak apa alasan dia masa tu dia kata yang dia dah dia tak nak panjangkan cerita dan dia nak teruskan hidup macam mana kau nak teruskan hidup lepas kau tahu suami kau ni bunuh anak, perempuan kau dan dia terlepas tapi family Patricia ni dia tak peduli polis pula tengah siasat dari segi teknologi pula Drone cek rekod panggilan telefon Yasir dan semuanya terbongkar dalam rekod telefon Patricia pula menunjukkan yang dia telah call Yasin selepas kejadian dan si Yasin ni adalah adik Yasin lah aka ex-boyfriend dia dulu Dan Patricia juga tak mengaku yang dia call suami dia pada malam tu tau Dia kata selepas suami dia bawa anak-anak dia keluar Dia tak ada call suami dia ke apa Tapi dalam record dia ada call suami dia Semasa suami dia tengah bawa anak-anak dia keluar Which is 4 minit sebelum anak-anak dia kena tembak. Bila polis nak buat ujian poligraf tu, dia tak nak buat sebab dia kata buang masa je. Dalam beberapa interview selepas kejadian, Patricia ni pandai buat cerita sampai orang rasa kesian dekat dia. Ada satu rakaman tu dia tunjuk gambar Yasir ni letak pisau dekat leher dia. Dia pun ceritalah yang Yasir ugut nak bunuh dia kalau dia cuba nak lari. Tapi dalam satu interview yang lain pula, dia tunjuk gambar yang sama dan dia cakap gurau-gurau je depan kamera. Islam ni dikatakan sebenarnya memang sayangkan adik-adik dia. Selepas lepas kematian dia orang dia memang sedih sangat tapi dia tak tahu nak salahkan siapa so dia tuduh Joseph dengan Eric lah punca semuanya tapi lama-lama dia mula tuduh mak dia pula dan orang terakhir yang disalahkan adalah ayah dia but still lah dia macam tetap backup ayah dia juga. Dia pernah cakap dekat wartawan yang ayah dia sepatutnya serah diri. Tapi tak tahulah Kenapa lama-lama dia mula Salahkan Aminah dengan Sarah pula Dia cakap ni yang dorang ni mati Sebab perangai dorang sendiri Pada tahun 2009 Yasir dengan Patricia sah bercerai Walaupun Yasir ni masih lagi menghilang Walaupun Yasir dah masuk top 10 wanted list Dia masih lagi bebas tak tahu ke mana Polis siap tawarkan duit ganjaran Sebanyak 100,000 dolar Kepada sesiapa yang nampak dia Dan boleh bagi maklumat Tapi tetap gagal Selama bertahun-tahun Polis cari dia tak jumpa-jumpa Sampalah polis percaya Yang family dia sendiri cuba sorokkan dia tapi polis tak ada bukti tau selepas bertahun-tahun kes ni jadi cold case pada 14 Ogos 2017 ada clue baru masuk ada seorang pekerja maintenance apartment ni di Texas call polis. Dia kata yang dia nampak seorang lelaki yang hampir sama macam Yasir dalam sebuah rumah. Bila polis check orang tu rupa-rupanya Islam. Masa detektif tanya Islam tu kan dia bermati-mati yang cakap yang ayah dia tak ada dekat situ dan pekerja maintenance tu salah nampak orang tapi dia punya body language dia tu kan nampak macam menipu dan dia cuba sembunyi sesuatu. Pagi tu dalam pukul 1 pagi polis datang balik ke rumah Islami sambil bawa warrant keledah rumah. Bila diorang buka je pintu tu dah tak ada sesiapa dalam rumah tu rumah tu dah kosong lepas tu sliding door dekat balcony tu pula terbuka tau dekat bahagian bawah balcony tu kan polis nampak ada pokok-pokok kecil ni dah macam kena penyek macam ada orang terjun dekat situ so dari sini polis dah syak Islam ni sesuatu sangat 3 tahun selepas kejadian ada saksi nampak Yasin dengan Islam ni pergi ke sebuah rumah yang terletak di Justin, Texas dalam rumah tu ada orang tapi orang tu langsung tak keluar rumah cumanya boleh nampak dari tingkap depan rumah je bila polis dapat tahu benda ni kan polis pun cepat cepatlah pantau rumah tu selama beberapa hari. Lepas dah confirm dua berdua ni asyik masuk keluar rumah yang sama tu, polis pun apply lah waran geledah. Pada 20 Ogos 2020, polis pun serbulah rumah tu dan terus tangkap Yasin. Rupa-rupanya selama ni Yasin dengan Islam duk pergi rumah tu sebab dia lah yang bawa supply makanan dekat si Yasir ni. Dan beberapa jam lepas tu Yasin dengan si Islam ni pun kena tangkap sebab disyaki bersubahat dan melindungi penjenayah. Kemudian perbicaraan pun bermula pada Ogos 2022. Pihak pendakwa bawa ramai saksi dan cakap Amina dengan Sarah ni telah menjadi mangsa honor killing. Honor killing biasanya terjadi bila ahli keluarga perempuan tu kan dianggap memalukan maruah keluarga. So si lelaki dalam family ni lah yang akan ambil tindakan dengan cara membunuh demi membersihkan nama keluarga. Jadi bagi kes ni Amina dan Sarah dianggap bersalah sebab diorang ni bercinta dengan lelaki yang ayah diorang tak setuju. Bagi Yasir ini memalukan dan diorang layak dibunuh. Aminah sendiri pernah tulis dalam email dia yang dia memang takut dengan ayah dan pakcik dia sebab diorang ni memang ada rancangan nak bunuh dia dengan Sarah sebelum ni. Bila tiba giliran Patricia bagi kenyataan dekat kandang saksi, pendirian dia dah mula berubah tau. Kalau dulu kemainlah dia ni backup Yasir, dia kata Yasir tu baiklah, itulah inilah, tak pernah sentuh anak dia lah. Tapi sekarang dia benci gila dengan lelaki tu. Dia describe Yasir ni macam setan dan dia cerita semua penderitaan dia dengan anak-anak. Tapi dia tak mention pula, dialah yang bawa anak-anak perempuan dia balik ke Yasir pada hari kejadian. Kalau dia tak bawa dua beradik tu kan, semua ni tak akan terjadi. Tak tahulah apa motif dia bawa anak-anak dia pergi jumpa dengan Yasir pada hari itu. So pendakwa pun bukalah lah rakaman 911 dan suara Sarah cakap ayah saya tembak saya. Tapi peguam Yasir ni tetap nak cover. Dia kata maybe Sarah ni confused pada masa tu dan tak cam penembak asal sebab dia terlalu takut. Tak make sense kan? Apakah bongok lawyer dia ni kan? Tapi alasan dia tu tetap juga tak diterima oleh mahkamah sebab tak logik langsung. Selepas juri berbincang, diorang pun sebelah suara menyatakan Yasir ni bersalah dan dihukum penjara seumur hidup tanpa peluang perut. Pada 19 Januari 2021, Islam mengaku bersalah dan dia pun dihukum penjara 10 tahun. Manakala Yasin pula dikenakan hukuman penjara 12 tahun. Walaupun Yasir dah terima hukuman kan, orang tetap tertanya-tanya kenapa Patricia ni tak dihukum. Ada yang kata Patricia ni bukanlah ibu yang baik sebab dia selalu pilih Yasir berbanding dengan anak-anak dia. Even lepas anak-anak dia dah mati pun, dia tetap backup Yasir. Tapi ada juga yang bela dia juga Ada orang kata yang dia ni dah kena groom sejak remaja dengan Yasir So sebab itulah dia ikut cakap dan tak melawan Sebab tu jugalah dia pernah lari dua kali dari Yasir Tapi lepas tu dia nak balik pula ke sana dengan alasan nak jaga family So guys even sampai ke hari ni pun Yasir ni tak pernah mengaku yang dia bunuh anak dia Macam-macam ceritalah dia kata bukan dia yang bunuh anak dia Tapi orang lain yang bunuh anak dia dan dia kata semua email-email dari Amina tu adalah fake Dia pun tak tahu kenapa anak dia nak murukkan dia So, ya Nina rasa sampai di sini sajalah video Nina untuk hari ini. Pada korang yang belum lagi subscribe channel Nina Jangan lupa untuk subscribe di bawah Turn on notification juga supaya korang tak terlepas dengan video-video baru yang Nina akan upload pada masa yang akan datang Dan ya, kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya Jaga diri, stay safe dan bye-bye Assalamualaikum